Salam geng, racun kali ni kita ada satu device yang bukan biasa-biasa tau Inilah dia, iQOO Neo 10 Dan yes, ini adalah smartphone pertama di Malaysia yang guna Snapdragon 8S Gen 4 Bukan tu je tau, ni juga kan model pertama seri Neo yang masuk tau secara rasmi dekat pasaran kita So memang banyak benda yang kita akan explore nanti So kalau korang dah bersedia, nak tahu apa yang menarik, apa yang kurang Jom kita mulakan racun sekarang Kita akan mulakan dengan sesi unboxing dulu. So untuk kotak dia sendiri nampak simple. Dibaluti dengan warna hitam. Lepas tu ada tulisan Iconio New. Sepuluh dekat belakang. Dia macam malap-malap sikit. Sini ada tulisan Iconio New 10. Sini bersama. Dekat sini kalau boleh nampak. Warna ni ada dekat tangan saya sekarang ni rasanya yang paling besar. 16 kip, 512 kip internal. Dekat belakang tak apa. So jom kita unboxing sekarang. Kita tengok macam mana. Apa je isi kotak dia. Once kita buka je kotak, korang boleh terus nampak phone tu. Kita akan letak tapi dulu phone dia. Alright. Next lagi dalam ni apa yang ada lagi kan? Kita akan cuba tengok. So kita juga dapat casing lah. Dia akan kasih casing biasa je. Casing dia warna hitam. Solid. Jadi, selembut macam ni lah. Kamu tengok kan? Okay. So design macam ni. Next lagi dalam kotak kita juga akan dibekalkan dengan demi manual warranty. Uish. Ini menarik. Kita juga dibekalkan dengan kabel pengecasan USB-C to C dan untuk pengecasan dia tu dia kasi sampai 120W dalam kotak tau. Okey, last sekali ada lagi benda yang dia bagi, ini dia. SIM tool ejector. So ini je yang kita dapat dekat dalam kotak. Untuk feel pegang dia bagi saya agak menarik tau. Dia terasa macam ada premium vibe. Tak berat sangat, tak nipis sangat. Lepas tu, warna yang saya dapat ni warna gold. Dekat sini warna hitam, dia macam gold black macam gitu nampak sangat-sangat nice dipandang dan overall body dia ni saya boleh kata lebih kurang macam Aiko 13 tau yang mana kalau kita compare kan sebelah-sebelah macam gini dari dia punya rekaan kamera, body language dia, dia punya frame, dia punya panel belakang semua memang nampak lebih kurang sama yang membezakan tu kan kamera dia ni, modul kamera lebih kecil lepas tu tulisan Aiko jenis melintang macam gitu selebihnya nampak lebih kurang sama dari segi material, saya tak pasti dia pakai polikarbon ataupun kaca. Tapi bila pegang, terasa kukuh. Lepas tu untuk modul kamera, walaupun nampak 4 kamera dekat situ, tapi actually dual kamera setup je. Main kamera 50MP, 8MP untuk ultra angle. Yang ni ada tulisan ASPH, lepas tu ada flash. Untuk modul kamera dia pun, bam dia tak tebal mana. Dekat bahagian sisi ni kalau kita tengok, ada volume rocker, power button, Dekat bahagian bawah ni kita nampak lah lubang speaker, semestinya support stereo speaker, port pengecasan, SIM tray. Dekat sini clean je. Kita tak nampak ada lain antena ke apa. Dekat bahagian atas ni ada air blaster dan juga lubang mic. Kita dah pun power on kan iQ Neo 10 memang fresh dari kotak sampai je saya terus unboxing nak tunjuk dekat korang tau. Yang mana dalam video kali ni saya memang fully nak buat unboxing first impression je. Untuk full review nanti korang boleh standby next video. So dari segi rekaan skrin bagi saya cukup-cukup cantik lah. Bezel pun boleh kata agak minimal dekat sini. Skrin pun AMOLED. Spek dia memang powerful. 1.5K resolution ada 144Hz refresh rate dan yang paling best screen brightness dia cukup-cukup terang. Global peak boleh pergi 2000 nits. Kalau HDR tu boleh cecah sampai 5500 nits. Cukup terang untuk penggunaan outdoor. Kalau tengok kan, dia punya dalam ni Blockware, aplikasi yang terinstall ni cukup banyak juga actually Yang saya install cuma untuk benchmark Call of Duty Warzone bawah ni je, tadi saya dah banyak buang dah Untuk dia punya software macam yang korang tahu lah Untuk model ni, dia akan pakai apa tau Korang boleh check Fantage OS 15 Dan yang paling menarik lagi Snapdragon 8 SZ4 Ini phone kedua yang saya try pakai Xiaomi Phone pertama kalau korang tak before ni, saya review ni lah Redmi Turbo 4 ni, 4 Pro Yang ni phone kedua, tapi yang ni official masuk pasaran kita tau kalau korang tertanya pasal Antutu score kan, berapakah dapat? Sebab dia orang claim boleh cah 2.4 juta. Saya dah try tadi, hasil dia agak tinggi juga walaupun tak capai apa yang dia orang claim, tapi bagi saya cukup tinggi untuk sebuah smartphone mid range tau. 2 juta, gila geng. Lepas tu apa lagi ada dekat dalam setting? Of course kita akan check juga. 16GB RAM, boleh tambah lagi 16GB, RAM. 512GB internal cukup-cukup besar. Dalam ni of course lah macam-macam ada. Dia juga ada gaming mode. Kita akan explore sekejap lagi. Kalau masuk dekat dalam dia punya dynamic effect. Korang tahulah kalau korang terbiasa dengan Fantasia OS ni. Banyak benda yang korang boleh customize. Kita akan tengok juga aplikasi kamera dia. So dekat sini. Oh sama je macam Aiko. Dia punya UI lebih kurang. Ultra angle satu kali dua kali. Portrait, night, snapshot. Foto untuk rakaman video boleh rekam 4K 4K 60fps tanpa sebarang isu dalam mode ni ada banyak lagi fungsi dia kita akan cuba try snap sikit gambar so far tak ada masalah tapi macam ada delay sikit lah Selain Snapdragon 8SJ4 yang kita tahu memang powerful lah untuk segmen dia kan Ada satu lagi chip khas yang diorang bubuh, yang diorang tanam dekat dalam model ni Yang mana diorang panggil Super Computing Chip Q1 khas untuk boost grafik dan visual masa gaming atau tengok video So kita akan cuba tengok lah macam mana hasilnya Sekarang kita dah pun ada dekat dalam game Call of Duty Warzone tau Okay, ada enemy Kita kasi settle dulu Untuk grafik dia kejap Saya akan tunjuk dekat korang Korang boleh tengok dekat sini Setting grafik kita rasa yang paling tinggi. Custom video quality pick uncap apa semua tapi tak boleh nama sebab ada anime tadi. Alright. So far gyro semua okey. Button pun responsif. Untuk beberapa minit ni tak panas lagi dan untuk speaker dia support stereo, bunyi dia memang sedap saja. Mantap. Kita kena gerak dulu. Untuk features gaming dia korang kena swipe lah untuk aktifkan So dekat dalam ni ada macam-macam fungsi Sekarang ni kita dah pun aktifkan mod monster tau untuk boost lagi performance Kalau tengok bacaan fps dekat sini kita dapat bawah 60 fps Korang boleh adjust lah apa korang nak dekat sini Masuk ke dalam game tools ada macam-macam benda lagi Game visual Lepas tu bypass charging pun ada Dan actually ada satu lagi fungsi yang menarik lah Dia ada super resolution Tapi game tu biasanya support dekat game macam Genshin macam tu kalau game FPS macam ni biasanya tak support game resolution Tapi so far untuk minit awal ni Rasa ni tak ada masalah Terasa sangat smooth, tengok balik FPS ni berapa kita dapat Dekat sini 53 Kita akan cuba cek suhu dia sikit Berapa paling tinggi kita dapat Kalau Redmi Turbo 4 Pro tu Kita dapat paling tinggi 46 degree tau Adakah model ni sama juga So far dekat sini kita dapat Ui lebih kurang kan Suhu kepanasan dia sama je macam kita dapat kat Redmi Turbo 4 Pro. Untuk cooling dia saya tak pasti berapa besar dia tanam. Kalau korang nak tengok kan, kita buat gaming test full dekat phone ni, korang boleh komen. Selain ada chip yang powerful, screen yang super smooth, ada satu lagi features menarik tau yang memang confirm padu lah dekat model ni. Bateri kapasiti dia cukup-cukup besar, 7000 mAh. Jarang-jarang kita boleh jumpa bateri kapasiti sebesar ni untuk segmen dia tau. Kalau ada pun, first yang saya jumpa dekat Redmi Turbo 4 Pro, 7500 mAh. Tapi, yang ni yang bestnya sebab apa, kapasiti dia punya charging tu pun sangat-sangat laju tau. 120 watt charging full charge tu diorang claim dalam 36 minit saja. so saya akan try nanti so rasanya sampai sini dulu video unboxing kita lah untuk full review apa semua nanti korang kena stand by next video kalau korang suka video ni jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan juga subscribe so korang agak-agak kan disebabkan model ni Snapdragon 8s Gen 4 pertama dekat pasaran kita berapa harga dia? apa lagi yang korang nak saya buat dekat model ni pun boleh komen sekarang jumpa lagi dalam Cura Cun seterusnya Assalamualaikum